Kita perhatikan bagaimana sliding tackle Muslim. Inilah insiden yang menutup peluang Syahril Fikri ke Emiriah Arab Bersatu, UAE. Dia mengalami fracture fibula yang dikaitkan dengan kecederaan pada bahagian dalaman pergelangan kaki, medial malleolus atau ligament deltoid. Selesai menjalani pembedahan pada Khamis, pemain yang mesra disapa Iki ini akan menjalani proses pemulihan kecederaan dalam tempoh 3 bulan hingga 4 bulan. Dan saya sekarang kaki dia rasa sakit lagi sebab semalam beberapa operasi dan saya pun rasa lemah lagi lah. Lepas saya dengar bunyi yang tulang saya patah saya landing tu, dalam pelotak saya memang saya fikir pasal national team lah, sebab memang niat saya memang nak main Malaysia kan. Tapi dah tahun-tahun sebelum ni pun banyak terlepas juga sebab injury, so tahun ni memang terlepas lagi lah. Memang bukan rezeki saya lah. Yelah, kita nak main dengan tim Selangor dan Malaysia, tapi benda ni kita tak minta kan, tapi terpaksa lalui lah. Sedih lah. Ini kali pertama dia menjalani pembedahan daripada kecederaan yang dialaminya, namun tidak sesekali. Jadikan pengalaman pahit ini sebagai batu penghalang untuk kembali bangkit. Antara perlawanan bagi The Red Giants yang bakal ditanding tanpa Iki termasuk perlawanan hujung minggu ini menentang Terengganu dan pada bulan Julai menentang KL City. Iki turut akan terlepas dari kesemua aksi persahabatan Malaysia dan kelayakan Piala Dunia Piala Asia.